Hai, nama saya Haini. Saya dari Kampung Jadir, Buah Musang, Kelantan. Saya guru suka society, mengajar selama 5 tahun. Karena saya ingin membantu kanak-kanak saya di Kampung Jadir supaya mereka bersedia bila masuk ke darjah 1 nanti. Saya memang suka pada kanak-kanak, jadi saya sangat gembira apabila kanak-kanak saya pandai membaca dan menulis. Sokongan ibu bapa di kampung saya kepercayaan untuk mengajar anak mereka dan saya hendak mencuba yang terbaik. Dulu di kampung saya ada sekolah langsung. Pada tahun 2002 saya baru berumur 12 tahun. Ada orang dari Sabah yang datang ke kampung saya untuk membuka kelas komuniti. Itu adalah pertama kali untuk saya belajar ABC dan mengenal nombor. Pada tahun 2003, abang saya Asmi pergi ke bandar terdekat, iaitu Kuala Lumpur, untuk meminta bantuan kenderaan untuk menghantar dan mengambil kanak-kanak dari kampung Jadir. Dia meminta pertolongan dari seorang cikgu Ibrahim dari sekolah rendah kebangsaan Kuala Lumpur, karena ramai budak-budak kampung saya tercicir dari pelajaran. Cikgu Ibrahim memang baik hati. Dia Melayu tapi dia tahu cakap bahasa Kenyah dan sudi menolong orang asli. Dia berjaya mendapatkan kereta dan bantu mendaftar anak-anak di kampung saya. Pada 2003, saya didaftar masuk darjah 3 walaupun saya sudah 13 tahun karena saya sudah ketinggalan pelajaran. Pertama kali masuk sekolah, saya terpaksa tinggal di asrama kerana kampung terlalu jauh. Saya juga tak pandai tulis, mengira. Oleh itu, saya rasa sangat susah untuk mengikuti sebutan pelajaran darjah 3. Setiap hari kami pergi, cikgu adalah dia marah, dia pukul kerana kasut kami tak ada, baju kami pun kadang-kadang tak ada, hilang, orang curi. Kami macam jenis tak biasa orang pukul, jadi kami pakat terus, kami larilah, kami balik ke kampung. Bila sampai di rumah, mak saya marah kerana kami balik tanpa pengetahuan mereka. Selepas saya balik ke rumah, saya bagi tahu dia yang saya rindukan dia dan tak biasa tinggal di asrama. Kerja ini sangat penting untuk saya kerana saya boleh tolong kanak-kanak di kampung untuk belajar membaca, mengira dan mengenal huruf. Bila saya fikir balik apa yang saya lalui selama ini, memang sangat susah. Kerana itu saya ingin membantu kanak-kanak saya untuk belajar supaya mereka boleh bersedia masuk darjah 1.